بسم الله الرحمن الرحيم الاشتغال بالأحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم وما ينبغي لمن يشتغل بها أمر أبي أمامة رضي الله عنه أصحابه رضي الله عنه بالتبليغ عنه وخرج طبراني عن مكحول قال دخلت أنا وابن أبي زكريا وسليمان بن حبيب على أبي أمامة رضي الله عنه بحمص فسلمنا عليه فقال إن مجلسكم هذا من بلاغ الله لكم واحتجاجه عليكم وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد بلغ فبلغوا وفي رواية عن سليم بن عامر قال كنا نجلس إلى أبي أمامة فيحدثنا حديثا كثيرا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا سكت قال أعقلتم بلغوا كما بلغتم دعاؤه صلى الله عليه وسلم بمن يروون أحاديثه ويعلمونها الناس أخرج الطبراني في الأوسط عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الله مرحم خلفائي قلنا يا رسول الله ومن خلفاؤك قال الذين يأتون من بعدي يروون أحاديثي ويعلمونها الناس تحديث أبي هريرة رضي الله عنه في المسجد النبوي قبل صلاة الجمعة وأخرج الحاكم عن عاصم بن محمد عن أبيه قال رأيت أبا هريرة رضي الله عنه يخرج يوم الجمعة فيقبض على الرمانتي منبر قائما يقول حدثنا أبو القاسم رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق فلا يزال يحدث حتى إذا سمع فتح باب المقصورة لخروج الإمام للصلاة جلس تحرج عمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم من رواية الحديث وأخرج أحمد وابن علي والعقيلي وأبو نعيم في المعرفة عن أسلم قال كنا إذا قلنا لعمر رضي الله عنه حدثنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أخاف أن أزيد حرفا أو أنقص حرفا إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كذب علي متعمدا فهو في النار وأخرج ابن سعد وابن عساكر عن عبد الرحمن بن حاطب قال ما رأيت أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا حدث أتم حديثا ولا أحسن من عثمان رضي الله عنه إلا أنه كان رجلا يهاب الحديث وعند أحمد وأبي يعلى والبزار عن عثمان أنه كان يقول ما يمنعني أن أحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن لا أكون أوعى أصحابه عنه ولكني أشهد لسمعته يقول من قال علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار وأخرج الشيخان وغيرهما عن علي رضي الله عنه قال إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فلن أخر من السماء أحب إلي من أن أقول ما لم يقل وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب خدعة كذا في الكنز Abu Umama radhiyallahu anhu menyuruh sahabat-sahabatnya menyampaikan apa yang dia sampaikan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Makhul, saya bersama dengan Ibnu Abi Zakaria dan Sulaiman bin Habib telah masuk bertemu Abu Umama radhiyallahu anhu di Hims, satu bandar di Syria. Kami memberi salam kepadanya dan dia berkata sesungguhnya majlis kamu ini ialah satu penyampaian, yakni satu hujjah Allah Subhanahu wa taala ke atas kamu bahawa telah sampai kepada kamu dan kamu harus sampaikan kepada orang lain. Dan sesungguhnya Rasulullah daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ya Allah rahmatilah khalifah-khalifahku. Ya Allah rahmatilah khalifah-khalifahku. Kami bertanya, wahai Rasulullah, siapakah khalifah Tuhan? Jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, khalifah-khalifah saya ialah orang-orang yang datang selepas daripada saya, mereka meriwayatkan hadis-hadisku dan mengajarnya kepada manusia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu menyampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam Masjid Nabawi sebelum solat Jumaat daripada Muhammad
katanya, saya melihat Abu Hurairah radhiyallahu anhu keluar di hari Jumaat dan dia memegang kepada dua tombol mimbar Masjid Nabawi dalam keadaan berdiri, dan dia berkata, telah menceritakan kepada kami oleh Abu Qasim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Shadiqul Masduq. Maka terus dia menceritakan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dia mendengar pintu Maqsurah dibuka, iaitu pintu di mana imam keluar untuk menunaikan solat, barulah dia duduk. Umar, Osman dan Ali radhiyallahu anhum kurang meriwayatkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana takut. Daripada Aslam katanya, adalah kami apabila kami kata kepada Umar radhiyallahu anhu, ceritakanlah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kami. Kata Umar radhiyallahu anhu, aku takut bahawa aku tertambah satu huruf atau terkurang satu huruf. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang mendustakan ke atasku sengaja dengan hal keadaan sengaja, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka. Daripada Abdurrahman bin Hatib katanya, aku tidak pernah melihat seorang daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila dia menceritakan hadis yang lebih sempurna dan lebih baik daripada Utsman radhiyallahu anhu, kecuali bahawasanya dia seorang lelaki yang takut meriwayatkan hadis. Di dalam satu riwayat yang lain daripada yang dikeluarkan oleh Imam Ahmad, Abu Ya'la dan juga Bazar daripada Utsman radhiyallahu anhu, bahawasanya adalah Utsman radhiyallahu anhu berkata, tidaklah menegah aku daripada menceritakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa aku bukan orang yang tidak hafal hadis-hadis Nabi, tetapi aku takut untuk meriwayatkan begitu banyak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana aku bersaksi, aku sendiri telah mendengar baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang berkata sesuatu ke atasku barang yang aku tidak kata, maka sediakanlah tempatnya di dalam neraka. Daripada Syekhan, daripada Imam Bukhari dan Muslim dan lainnya telah mengeluarkan hadis ini daripada Ali radhiyallahu anhu katanya, apabila aku menceritakan kepada kamu satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka bahawa aku terjatuh daripada langit ke bumi lebih aku suka daripada aku kata sesuatu yang Nabi tidak kata. Dan apabila aku cerita kepada kamu percakapan di antara aku dan kamu, maka sesungguhnya peperangan itu ialah satu tipu daya. Semoga Allah Subhanahu wa taala beri taufik pada kita untuk dapat menerima i'tibar apa yang akan disampaikan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin.